Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan perjumpaan online kita pada pagi ini, minggu terakhir sebelum raya, okey, dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Okay, so kelas kita untuk pagi ni short and simple. Okay, kita nak habiskan kita punya chapter 4 dan dalam masa yang sama I will try to explain menggunakan bahasa yang awak senang faham. Okay, supaya bila kata keluar soalan dan sebagainya tu awak faham the concept tu macam manalah. Okay, so sebelum kita mulakan dengan kita punya lecture, ada satu perkara penting yang Mak nak bagi tahu tentang kita punya open book quiz. Okay, sebelum ni Mak bagi tahu kita punya open book quiz akan dijalankan pada hari Jumaat ini, betul? 22 hari bulan, pukul 9 sampai 10:30. Alright, okay. Jadi sekarang ni hari Jumaat tu masih lagi hari Jumaat. Mula-mula daripada hari Jumaat nak dipindahkan ke hari Khamis malam. Lepas tu Mak kata budak-budak ni kesian diorang, diorang nak terawih. Walaupun adalah juga yang cakap ya je budak ni terawih kan. Tapi Mak macam memanglah kita tak tahu budak tu terawih ke tak, tapi kita sangka baiklah kan. Maksudnya macam kita pun 10 malam yang terakhir, kesian dekat budak-budak tu dah malam, dia punya bateri pun dah low, Mak cakap macam tu lah. So lepas tu dia kata ketua kursus lah, okay, Puan Fauziah kata okey lah kak tak apa, kita tetap buat hari Jumaat. Tapi ya husnuzon kan. Tapi masa itu diubah. Kenapa masa tu diubah? Ingat tak kelas kita kan ada student part 4. Mak ingatkan student part 4 ni ada dekat kelas Mak sahaja. Jadi Mak memang tutup mata. Mak tak cakap pun yang kelas Mak ada student part 4 kan. Okay, sebab kan masa tu kan kita dah bersetuju yang student part 2 akan buat kuis pagi, student part 4 akan buat kuis petang. Right, okay. Tapi rupa-rupanya Mak pun senyap je lah kan. Mak pun tak bersuara sebab Mak rasa Mak masih lagi boleh cover benda tu kan. Mak boleh handle benda tu. Rupa-rupanya kawan-kawan senior-senior kamu yang part 4 yang mengambil subjek CSC 159 bukan setakat berada di kelas Mak. Dia ada dekat kelas lain juga. Dan bila dia berada dekat kelas lain, pensyarah itu dia tak nak buat dua kali quiz. Faham tak? Bila macam Mak kan, Mak masih lagi tak kisah kan, sebab Mak rasa Mak boleh mampu lagi untuk nak handle yang part tu ialah pukul 9 sampai pukul 10:30, yang part 4 pukul 2 sampai 4 kan. Tapi bila kelas lain, pensyarahnya tak nak buat sampai dua kali. Jadi bila pensyarahnya tak nak buat sampai dua kali, jadi itu yang kita tukar masa semua orang, okay, part 2 dan part 4, siapa-siapalah yang ambil CSC 159, masanya ditukar kepada pukul 2 sampai pukul 4. Bermaksud kita bagi masa pukul 2 sampai pukul 3:30 tu ialah masa menjawab. 3:30 sampai pukul 4 tu ialah masa untuk penghantaran, masa untuk hantar, masa untuk nak kemas-kemaskan lah. Kan maksudnya kalau macam awak rasa nak, Mak saya ada nak tulisan, ada certain-certain tulisan yang saya nak boldkan apa benda, itu yang setengah jam terakhir. 3:30 sampai pukul 4. Tapi untuk kelas Mak, Mak rasa Mak akan buka, apa orang kata, buka link tu. Dan kita start pukul 2 kan. So Mak akan buka link tu insyaAllah 1:45. So 1:45 sampai pukul 2 tu ialah masa untuk awak nak test your internet connection. Boleh masuk ke tak boleh masuk, boleh login ke tak ke. Itu yang 15 minit tu lah. Lepas tu supaya pukul 2 sampai pukul 2 sampai 3:30 tu memang khas ataupun solely on the time for you to answer the questions.
Lepas tu barulah pukul 3.30 sampai pukul 4 tu kamu kemas-kemaskan jawapan kamu, yang mana nak italic ke, nak highlight ke, nak bold ke dan sebagainya. Lepas tu hantar. Pukul 4 tu mak dah close lah. Macam tu. Okay. So not sure whether it is a good thing or not so good thing bila kita buat waktu petang kan. Sebab mak faham petang pun petang dan puasa. Kalau petang tak puasa tu dia lain kan, petang dan puasa, tapi dia adalah dia punya pro dia. Mungkin pagi tu awak masih lagi ada masa untuk nak study kan, dan sebagainya. Cuma bila cons dia tu ialah petang lah kan, tapi still mak rasa masih lagi reasonable. Pukul 2 tu belum lapar lagi dok. Kan kalau pukul 4-6 tu kesianlah, laparlah kan. Okay. So jadinya masa tu ditukarlah kepada pukul 2 sampai, tak ada pukul 2 lah, okay, 1.45 sampai pukul 4. Yang mana 1.45 sampai pukul 4 tu ialah masa yang memang cover everything. You nak test the internet connection, nak hantar semuanya cover daripada 1.45 sampai pukul 4. Okay. Alright, itu yang pertama. Yang kedua, mak nak tanya betul-betul. Siapa yang ada masalah untuk nak jawab open book quiz ni nanti? Masalah tu maksud mak ialah dia punya line internet sangat slow sampai nak log in dalam YouFuture pun tak boleh. Okay. Ataupun dia ada masalah laptop dia rosak. Ni mak, dua perkara ni kalau siapa-siapa yang ada masalah kena WhatsApp mak, sebab bila awak ada masalah begini mak takkan open links untuk nak jawab soalan tu kepada awak. Sebab nanti later on after, sekarang ni mak tak tahu post jalan lagi ke tak, sebab mak nak kena post kertas soalan tu dekat kamu. Kalau misal kata kamu tak boleh nak, kalau misal kata kamu punya line internet tu memang sangat siput oing-oing kan. Okay. Ataupun awak memang tak ada laptop. Laptop awak ada tapi rosak dan sebagainya, menyebabkan takkan awak nak jawab by phone. Kan macam tak. Tak tahulah kalau kamu boleh, tapi kalau pada mak nak jawab by phone ni macam nak jawab menggunakan phone dia tak, apa orang kata, dia lah kecil kan, skrin dia kecil. Jadi mungkin tak begitu sesuai. So kalau ada apa-apa masalah yang menyebabkan awak memang tak boleh nak ambil ataupun tak boleh nak hadir dalam open book quiz hari Jumaat pukul 1.45 sampai pukul 4 tu, so kena bagi tahu dengan mak sebab supaya mak takkan open link kertas soalan tu kepada awak, dan dalam masa yang sama nanti mak tahu mak kena post kertas soalan tu dekat kamu. Tapi mungkin lepas raya lah agaknya, sebab sekarang pun mak rasa hari ni post last. Mak rasa lah hari ni last untuk post barang tu. Okay. Alright. Okay, kita proceed dengan kita. Okay, so itu dua perkara itulah. Okay, tentang perubahan kita punya apa? Perubahan kita punya masa untuk open book quiz, dan juga itulah, bagi tahu mak kalau misal kata kamu memang tak boleh, unable tu jawab open book quiz tu. Okay. Alright. So bila kita nak habiskan kita punya chapter 4, okay, sebelum ni kan ada, mak ada, apa orang kata, ada nota yang dalam YouFuture tu kan, dalam bentuk PDF. So inilah dia punya nota tu. Okay, so nota ni pun daripada Terengganu, nampak ni. Dia ada UiTM Terengganu ni, Nazar ni, Puan Nazar ni kan. Okay. Tapi dia lah sebab macam mak bagi tahulah, dia punya apa orang kata, dia punya nota ni is quite simple. Jadi mak akan gunakan nota yang lama lah. Walaupun nota lama tapi masih lagi relevant the information dia tu. Ya. Yeah. Okay. Alright. Okay.
So untuk pagi ni kita nak habiskan kita punya chapter 4, okay. Ada satu je lagi bahagian, which is bahagiannya ialah bahagian memory enhancement. Okay, kalau sebelum ni, yang kita, apa orang kata, yang kita dah belajar tu kan, yang super skala lah, apa lagi tu? RISC, CISC, multiprocessing, itu ialah CPU enhancement. Okay, so now kita pergi enhancement juga, tetapi enhancement tu ialah enhancement memory. Okay, so under the memory enhancement ni kita ada tiga sahaja kaedah. Okay, kaedahnya ialah wide path memory access, memory interleaving dan juga cache memory. Ah, ni yang Mak kata. Mak sebut cache. Ah, daripada zaman Mak dekat MMU, Mak sebut cache. Ah, tiba-tiba kan Mak masuk UiTM kan, orang sebut cache, cache. Eh, cache, cache ke? Ah, tapi tak apalah. Ah, kan. Cache boleh, cache pun boleh lah. Tak kisahlah kan. Ah, whatever the pronunciation, tapi you kena fahamlah what does cache does. Okay? Alright, so wide path memory access ni, okay, dia adalah dia punya bla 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 ni kan, okay, tapi nak senang ingat ataupun kita nak senang faham, okay, wide path memory access ni bermaksud dia widening the data path. Bermaksud apa yang kita buat, kaedah wide path memory access ni, katalah sebelum ni kita punya jalan tu, okay, kita punya path tu ialah laluan laluan jalan biasa, tanah merah. Okay, yang mana bila laluan tanah merah ni ada satu lorong je. Lorong tu lah yang kita nak go, lorong tu lah orang daripada, apa orang kata, kawasan daripada yang bertentang nak ke, yelah, kita nak go and ni kan, maksudnya kita nak pergi dan balik tu dia melalui jalan yang sama. Jalan tanah merah tu, yang mana kalau berselisih, oh, orang kat kereta tepi sini, eh, kena ke tepi sikit. Yang ni pun boleh ke depan kan. Okay. So, jadi bila kita ada wide path memory access, bermaksud kita widening the data path. Kalau sebelum ni path tu ialah path tanah merah, lepas tu kita besarkan. Besarkan jadi dua lane. So bila besarkan jadi dua lane, kita apa orang kata, tar dia kan, tar jadi jalan hitam macam biasa tu, macam jalan biasa kita tu kan. Okay, so maksudnya kita apa orang kata, kita upgrade jalan tu daripada tanah merah, lepas tu one way je, satu hala tu, itulah yang kita pergi dan itulah kita balik. Lepas tu kita widen the path. Bermaksud instead of kita hanya ada satu lorong, kita dah ada dua lorong. Dua lorong tu, satu lorong untuk go, satu lorong lagi untuk balik. Lepas tu mungkin masih lagi tak cukup, kita widen lagi the path. Kan, maksudnya kita ada widen lagi the path, means kita ada dua lorong untuk go. Okay, so ini untuk go. Alright, nak pergi ke sana. Lepas tu ada dua lorong lagi untuk coming back. Dua lorong. Lepas tu katalah macam tak cukup lagi. Kan, maksudnya tak cukup laju lagi. Okey, kita tambahlah tiga lorong sini. Kita tambah tiga lorong sini. Dia umpamanya macam ni lah. Katalah okey, katalah sini. Nanti nak buka puasa apa? Nak buka puasa McDonald's. Okey, ni McD, okey. Ni orang yang jaga McDonald's ni lah. Okey, orang yang jaga McDonald's. Asal-asal orang yang jaga McDonald's ni satu je. Ini Aiman, depan sekali Aiman. Kan, lepas tu Hadif. Lepas tu siapalah lagi orang-orang ni. Okay, so bila ada satu sahaja, okay, bila ada satu lorong, ni satu lorong je tau. Okay, bila ada satu lorong sahaja, lambatlah. Kan, lambatlah. Okay, boleh. Tapi lambatlah sebab orang yang order lah dekat sini, orang yang take away pun dekat sini. Kan, orang yang food panda pun dekat sini. Kan, okey. Jadi bila kata kita nak cepat, kita widen. Kita widen the data path. Tambahlah lagi counter. So bila kita tambah counter, okey, orang-orang yang food panda semua pergi khas dekat satu counter. Lepas tu, oh, slow lagi lah. Tambah lagi satu counter. Widen lagi the data path.
Maksudnya orang-orang yang take away ni pula pergi dekat kaunter yang khas untuk take away. So orang-orang yang walk in ni, dia adalah dia punya ruang dia sendiri. Okay, so sebab bila kata kita nak, sebab tu orang kata bila kata kita punya laptop, sorry bukan laptop, bila kata once upon a time dulu kan, yang mana kita punya wifi punya access, UiTM Johor punya wifi access tu terlalu slow. Memang slow, sampaikan pukul 12 je, jangan kata apa-apa semua tak boleh masuk, island tak boleh masuk, nak minta cuti pun tak boleh. Maksudnya sebab dia punya line dia tu sangat slow tau, bila kata peak time tu pukul 12 sampai pukul 2. Okay, lepas tu rektor at that time lah, rektor at that time minta untuk unit IT lajukan. So tu yang tu unit IT kata bila nak lajukan kita ada banyak cara, sama ada kita nak widen the data path. Maksudnya dia kata adakah dengan cara kita nak meluaskan the highway of the internet access tu, dia kata, ataupun kita nak menambahkan kelajuan. So itulah yang maksudnya kita ada banyak cara. Macam awak pun kan, katalah awak kata mak saya punya laptop ni slow lah, saya nak tambah RAM. So bila tambah RAM tu adakah itu cara yang the best? Ataupun instead of awak tambah RAM, awak kata saya nak buat something else. Contohlah kata awak nak widen something else lah, apa benda yang dekat dalam laptop tu, adakah dengan cara macam tu? Okay, so itu ialah wide path memory access, widening, widening the bus data path, supaya bila dia lorong dia tu luas kan, logically lagi banyaklah kenderaan yang boleh lalu lalang. Kan kalau macam sebelum ni highway tu cuma dua lane, satu pergi satu balik. Lepas tu jadi empat lane, dua pergi dua balik. Lepas tu jadi enam lane, tiga pergi tiga balik. So bila kita luaskan jalan, banyaklah kenderaan yang boleh menggunakan that particular route ataupun data path. Okay, so itu basically lah the concept. Simple technique. Okay, simple technique and widely used because of dia punya method dia tu simple lah. Okay. And usually untuk wide path memory access ni kita tak ada tanya soalan yang begitu bombastik. Kita memang akan tanya apa maksud dia. Kan apa dia punya advantage. Itu je. Selalunya kita akan tanya macam tu je. Dia tak ada tanya lebih-lebih lah. Okay. And then the next method, kita ada memory interleaving. Okay. Kalau tadi kita besarkan jalan. Kalau yang kali ni pula kita divide. Okay, memory interleaving bermaksud kita divide memory tu into parts, so it is possible to access more than one location at a time. Okay, jadi sekarang ni cara dia nak divide memory into parts tu, okay, dia boleh jadikan, okay, Mak nak bagi tahu. Kalau awak nampak dekat sini kan, dia ada berapa kotak ni? Dia bukan kotak, maksudnya dia ada berapa komponen. Ni kira satu. Okay, ni kira satu, ni kira dua, ini kira tiga, ini kira empat. Kan? Okay. Bermaksud kalau dari segi interleaving, okay, kalau dari segi interleaving ni, memory interleaving ni, ini ialah four-way interleaving. Sebab awak bahagikan dia kepada empat. Then kamu kata, Mak, ada tak nombor lain selain daripada nombor empat? Of course ada. Kan? Soalan tu dia yang buat. So kata dia lah. Kejap asal tiba-tiba dia, Mak nak tambahkan ni. Kejap. Okay, dia ni tak. Okay, alright. Okay, so suka hati dia lah, soalan tu dia yang buat kan. Kalau dia kata, Mak, boleh tak dia cakap three-way interleaving? Boleh? Kalau three-way, kalau dia ialah three-way interleaving kan, so berapa je kotak dia? Tiga je lah kotak dia. Satu, dua, tiga. Mak, kadang-kadang berapa mak paling banyak? Dia boleh tanya sampai 8.
Dia boleh tanya sampai 8. 8-way interleaving. Ah, so kalau 8-way ada 8 lah. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So bermaksud dia kan kadang-kadang dia akan cakap N way. N ni dia akan refer kepada the numbers. Dia akan refer kepada the numbers. Kalau 8 maksudnya awak ada 8 lah kotak dekat sini. Ada 8. So kalau misal kata yang macam tadi 3 kan N way. So 3 ni 3 lah. Okay, lepas tu kamu akan tanya mak, mak apa nombor ajaib yang dekat dalam ni? 048159 kan? Okay. Cara untuk kita nak susun dia punya ni MAR tau. MAR kan addressing dia. So basically 0123 ni ialah address dekat dalam memori tu. Okay. So bila kita ada four way, awak akan start dengan kosong. So bila kita start dengan kosong kan, awak pun susun 0123. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Awak susun dia macam tu. Okay. Then kau, then kalau misalkan awak cakap, awak tanya, mak kalau 4-way dengan 3-way sama tak susunan dia? Tak samalah kan. Sebab kalau 3-way awak akan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dan seterusnya lah sini. Okay. Dia takkan sama. Kalau yang 8-way pun dia takkan samalah. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, sambung bawah. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dan seterusnya. Okay. So itu yang pertama cara untuk nak pecahkan dia punya interleaving tu. Okay. Dah tahu macam mana nak pecahkan kan dia katakan. Supaya it is possible to access more than one location at a time. Okay. Soalan mak. Bila awak dah ada, okay, awak tahu dah kita ada four-way interleaving. Okay. Yang mana yang boleh jalan serentak? Okay, mak tanya. Adakah 048 yang boleh jalan serentak? Okay. Atau 012 yang boleh jalan serentak? Agak-agak yang mana? 012. Okay, mak tunjuk balik. Kan? 048 bermaksud dia berada di dalam interleaving yang sama yang akan jalan serentak atau 012 yang mana dia berada di dalam tiga interleaving yang berbeza yang boleh jalan serentak. Katalah ini ialah A, ini ialah B. Yang mana nak tembak? Mana nak tembak? A ke B? B lah kot. Okay. Aina B. Aiman pun pilih 012. B. B. Comel pun. Okay. Bermaksud sekarang ni bila kita nak access, kita boleh access yang secara serentak dia mesti tak boleh berada di dalam interleaving yang sama. So 012 ataupun yang kita boleh buat serentak. Mana-mana. Contoh, okey. 0, 1, 2, 3. Boleh jalan serentak sebab dia berada di dalam interleaving yang berbeza. Kadang-kadang ada soalan dia trick awak tau. Okey. Dia trick, dia kata mana yang boleh jalan serentak. Okey. So dia ada yang ini katalah ini 1. Lepas tu 2 dia buat 0, 4, 8, 12. 11, okey 12. 12 ni kat sini lah kan. Okey. Lepas tu yang ketiga, dia buat 0, 5, 10, 11. Okay. Lepas tu yang takpelah. Okay. And then dia akan adalah A tu ialah one only. Contoh lah. Okay. B tu apalah. Alright. Okay.
So, bila soalan tu begini, okay, awak dah tahu dah yang mana yang boleh jalan serentak ialah 0, 1, 2, 3. Maksudnya sekarang ni dia berada dekat dalam line yang sama kan? Dia semuanya ialah addressing yang pertama. 0, 1, 2, 3. Okay, sebab tu awak pilih dia, apa, awak pilih 1 ni, okay. And then 0, 4, 8, 12 ni dia memang tak boleh because of dia berada di dalam the same interleaving. Okay, kemudian dia trick awak dengan 0, dia ambil address yang pertama. 5, okay, 10, 11. Dia berada di dalam interleaving yang berbeza tetapi dia punya sequence tu tak sama. 0 ni ialah address yang pertama, 5 address yang kedua, 10 dan 11 ialah address yang ketiga. Ha, kan? So walaupun dia punya sequence dia tu tidak sama tetapi disebabkan oleh dia menggunakan ataupun dia berada di dalam interleaving yang berbeza, jadi dia tetap boleh diakses. Okay, so jangan keliru, jangan awak tengok 0, 5, 10, 11. Memanglah dia berada dalam interleaving yang berbeza tetapi dia punya sequence tu tak sama kan? Tu yang Mak kata sequence dia tu tak sama. Ni yang pertama, ni yang kedua, ni yang ketiga. Oh, yang ni bukan kot. So jawapan saya ialah 1 only. So jangan keliru. Kadang-kadang soalan dia boleh buat begini. Okay, jadinya apa orang kata pun sama Mak nak pesan, sebab siapa yang akan jalan, siapa yang boleh jalan serentak ni, dia mesti berada di dalam interleaving yang berbeza baru dia boleh jalan serentak. Yang berada dalam interleaving yang sama dia tak boleh jalan serentak. Okay, so kalau misal kata again, kalau misal kata ada belajar dengan kawan-kawan yang lain dan kawan-kawan yang lain tu kata maksudnya dia punya jawapan tu berbeza dengan kamu, kamu betulkan. Sebab Mak faham, Mak faham, antara kita orang sendiri Mak tahu ada yang sebenarnya tersilap lah kan, tersilap. Okay, jadinya apa orang kata kita kena betulkan kan. So jadinya sebab ada yang memang fikir kalau dalam satu interleaving itulah yang boleh jalan serentak tapi sebenarnya bukan. Okay, so yang itu nak kena clear. So bila awak ada 3-way interleaving yang boleh jalan serentak, 0, 1, 2. 3, 7, 11 pun boleh jalan serentak. 9, 7, 5 pun boleh jalan serentak. 6, 10, 14 pun boleh jalan serentak. Kadang-kadang dia suka tau, kadang-kadang dia buat 0, 1, 2. Okay, ni kita memang tahu. Lepas tu dia buat 3, 7, 11. Ni pun boleh kan? Kadang-kadang dia buat 6, 10, 13. Kan? 6 dengan 10 ni memanglah dia tak sama. Tapi 10 dengan 13 ni dalam interleaving yang sama. Ni tak boleh. Okay, dia kadang-kadang dia boleh kelirukan kamu lah in terms of the sequence dia tu. Kadang-kadang dia buat 12, 8, 14. So 8 dengan 14 ni tak boleh sebab dia sama. So ni pun tak boleh. Okay, so jangan keliru. Jangan keliru. Whatever the question is, dia mesti tidak boleh di dalam interleaving yang sama. Okay. Alright, ni pun samalah. Okay, ada soalan? Setakat ni, white path memory access and also the, apa orang kata? Memory interleaving. Ada tak? Tak ada, eh? Okay. So diam tandanya bukan tidur, ya? Ya, James, steady. Ya. Alright. Okay. Tak ada, Mak faham je. Okay, semua comel Aiman kan? Okay. So the last part ialah catch. Catch ke catchy ke sekati korang lah. Okay. Bila awak nak beli laptop, kan? Bila awak nak beli laptop, awak tengok specification dia tu kan? Dia akan ada specification sama ada 2-level catchy. Two level catchy ke two level catch. Kadang-kadang dia ada 4-level catch.
Dia mesti akan apa orang kata, dia tengok kadang-kadang ada dua, kadang-kadang ada empat yang hebat sikit, lima. Lima level catch. Kan? So awak pun sebenarnya awak tak tengok pun dia punya level catch ni sebab awak kurang faham. So nanti after this bila dah faham kan, so mungkin awak akan cari, sama ada awak memang akan cari laptop yang dia punya level cash dia tu lebih daripada dua, ataupun memang empat, ataupun memang awak tak kisah dua sahajalah. Okay, alright. Okay, so cash ni sebenarnya apa kan? Okay, cash ni sebenarnya ialah, okay, yang ni boleh juga tapi macam tak clear. Okay, cash ni, okay, ni ialah two level cash. Okay, yang mana cash ni dia ialah satu storage bersifat temporary. Okay, storage yang temporary. Dia bukan dia bukan permanent tau, dia temporary. Yang mana storage dia ni ialah antara CPU dan juga memory. Okay, so awak kena faham tau, kita punya storage yang memang permanent, semuanya dekat dalam memory. Sebab tu memory kita besar. Kan, 512 lah, berapalah semua kan, tera lah apa benda semua. Okay, tu ialah memory kita. Okay, okay, CPU ni ialah all the operation. All the operation akan berlaku di dalam CPU. So CPU ni bila dia nak beroperasi, dia perlukan data, yang mana data tu berada dekat dalam memori kan. Okay, dia nak buat tambah, tolak, nak open Facebook, nak open games, nak simpan markah, main game, video game, apa benda kan. Itu semua pasal data. Okay, data tu dekat dalam memori. Cuma sekiranya, every time CPU ni nak melakukan operasi dan dia perlukan data daripada memori, laluan dia jauh. Jauh ni yang laluan dia ni. Jauh, jauh perjalanan. Umpama daripada SB nak ke SL. Jauh, jauh sangat. Sebab tu datang lambat pergi kelas kan. Sebab perjalanan dia jauh. Okay. Alright. Jadinya di antara CPU dan memori ni kita tempatkan cache. Cache ni ialah satu storage yang bersifat sementara. Yang mana di dalam cache ni kita akan menyimpan data-data yang kita kerap gunakan. Dan kamu tanya, Mak, kenapa kita simpan dekat dalam cache ni data-data yang kita kerap gunakan? Supaya, sebab dia punya operation macam ni tau. Siapa yang nak masuk? Oh, Faiz. Dekat je. Okay, jadi sekarang ni, kejap ya. Okay. Alright. So, jadi kenapa kita apa orang kata kita masukkan data-data yang kita kerap gunakan dekat dalam cache ni? Okay, dia macam ni. Bila kita cari dia punya operation kan. Okay, ni kan CPU tadi kan. Okay, ni tadi kita punya CPU. Okay. Kalau awak tengok, kalau kita ada dua level cache, yang pertama ni kan dia punya storage dia yang first level ni dia akan kecil sikit. Lepas tu nanti yang kedua ni dia akan besar sikit. Ni yang kedua. Kalau dia ada tiga, tiga tu akan lagi besar daripada dua. Ni kalau tiga lah, kalau kita ada tiga. Okay, let's say lah kita ada tiga. Okay, kat sini ialah kita punya memory. Okay. So cara dia, bila CPU ni nak beroperasi, dia perlukan data daripada memory tadi kan. So instead of dia kena sentiasa ambil data tu dekat memori, in which dia punya laluan dia tu sangat jauh, so dia hanya akan ambil data tu daripada cache. Dia akan ambil daripada cache. Okay kan, dekat. Bila dia ambil data tu daripada cache, dia akan patah balik dekat CPU untuk dia lakukan dia punya operation. Untuk dia lakukan dia punya operasi. Jadi kenapa dia cepat? Dia cepat sebab dia tak perlu jalan
every time nak kena jalan pergi memory. Lepas tu patah balik lagi pergi dekat CPU. Dia tak perlu buat macam ni. Kenapa? Sebab data yang dia nak tu ada dekat dalam cache. Ada dekat dalam cache. Right? Jadi bila cache tu dia berada tengah-tengah di antara CPU dan memory, so kita tak payah nak jalan jauh lah. Macam tu kan? Okay, then kamu tanya, mak apa jadi kalau misal kata CPU ni nak data tapi data dia tu tak ada dekat dalam cache level 1. Okay, alright. So sebab cache level 1 kan tadi mak katakan dia punya storage dia tu kecil. Dia lah yang paling kecil. Storage dia tu dia lah yang paling kecil. Okay, kita scan. Okay, CPU ni nakkan data. Okay, katalah CPU ni nak cari Ajim. Ajim dekat sini. Okay, Ajim dekat cache level 3. Okay, so CPU ni dia akan pergi, dia memang akan tetap pergi dekat cache level 1 dulu. Okay, dia cari. Oh, tak ada Ajim. Okay, dia akan pergi dekat cache level 2. Ya, yeah, ya, yeah, mama ada, mama ada. Okay, so dia akan pergi dekat cache yang level 2, cari lagi Ajin, cari tak jumpa. Okay, lepas tu pergi pula dekat cache level 3, cari jumpa Ajin, patahlah balik pergi dekat CPU. Macam tu. Okay, kecuali kalau Ajim ni dia tak duduk sini, Ajim duduk sini. Ajim tak ada dekat SB, Ajim tak ada dekat SR, Ajim tak ada dekat TS, Ajim ada dekat rumah. Kan, okay. So bila dah cari, oh tak adalah, barulah dia akan pergi dekat memory, jumpa Ajim, okay, barulah dia akan pergi patah balik dekat memory. Macam tu. Okay. So bila kata, bila CPU ni beroperasi dengan adanya memori ni, perasan tak kadang-kadang the way dia proses data tu very fast. Tapi kadang-kadang macam kita kena tunggu a few seconds. Lamanya lah benda ni nak proses, apa benda semua kan. Sebab dia nak mencari data dia tu mungkin makan masa yang lebih sedikit, lebih lama because of data yang dia nak tu, data yang awak nak open tu tidak ada dekat dalam cache. Jadi dia nak kena fetch dekat dalam memory. Macam tu. Okay. Okay. Masa tiba-tiba dia jam pula ni. Ingat kat KKC tadi. Okay. Jadinya apa orang kata, that is how cache tu berfungsi lah. Macam tu dia punya function dia. Sebab tu ada certain people, dia suka dia punya cache level dia tu besar. Kadang-kadang kalau awak perasan kalau ada certain CPU dia memang sampai 5 level of cache. Bila dia 5 level of cache tu bermaksud dia akan ada 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5. Dia akan ada 5. Sini dia punya CPU, sini dia punya memory. Dia akan ada 5. So kenapa dia suka cache level tu banyak? Sebab dia kata semua data-data dia tu akan disimpan secara sementara dekat dalam cache. Jadi CPU ni apa-apa hal dia nak beroperasi, dia hanya akan ambil daripada cache sahaja. Jadi perjalanan dia tu singkat. Macam tu. Okay. So tapi apa orang kata, paling sikit kita 2 level. Yang macam kita tengok ni kan. Paling sikit 2 level cache. So kalau awak tengok kan, kalau macam laptop-laptop yang macam very economic, kan maksudnya dia tak, harga dia tak begitu mahal kan. Awak tengok mesti dia punya cache dia tu tak tinggi. 2 ataupun paling-paling pun 3. Dia takkan sampai 4, takkan sampai 5. Sebab mahal juga cache ni. Kalau awak tengok dekat dalam hierarchy tu, cache tu apa paling mahal kan? Atas sekali register, mak tak ingat. Kalau kita tengok yang dekat tu, yang dekat memory hierarchy tu. Cache tu jatuh dekat level mana? Sebab lagi ke atas dia lagi mahal. Lagi ke bawah dia lagi murah. So tengok cache tu dia dekat mana? Di tempat yang lagi mahal ke dia dekat tempat yang lagi murah?
Okay. Jadi kalau kita tengok dekat sini kan, dia buat L1 ni sebenarnya ialah level 1 untuk catch. L2 ni ialah level 2 untuk catch. Dan kalau kita tengok dia punya size dia pun, level 1 punya catch ni size dia lebih kecil daripada level 2. Macam tu. Kan, okay. So, bila kata, okay, sekejap, lagi satu. When it comes to catch, okay, when it comes to catch, data yang simpan dekat dalam cache ni, dia bersifat sementara tau, temporary. Bermaksud data-data yang dekat dalam cache ni, dia boleh silih berganti. Dia tak semestinya, oh Ajim dah duduk dekat level 1. Dekat situlah Ajim selama-lamanya duduk. Tak. Tempat yang Ajim duduk tu boleh digantikan dengan Aiman pula. Lepas tu nanti tempat Aiman tu boleh digantikan dengan Fahmi pula. Dia boleh, sebab dia bukan permanent tau yang. Dia ialah bersifat temporary. Alright. So the next one ialah, kamu akan tanya dengan Mak. Mak macam mana dia boleh bertukar, Mak? Dia punya kedudukan dia tu. Macam mana dia boleh bertukar? Macam mana dia boleh bersilih berganti tu? Okay. Sebab ingat tak Mak kata tadi, kita nak cari Ajim. Ajim ni dekat dalam memori. Kan kita carilah dekat dalam level 1, Ajim tak ada. Level 2 pun Ajim tak ada. Level 3 pun Ajim tak ada. Kita cari dekat dalam memori, Ajim ada. Jadi, Ajim yang kita jumpa dekat dalam memori ni, kita kena simpan dia dekat dalam cache. Kita kena simpan dia dekat dalam cache. Lepas tu daripada cache ni barulah kita pergi dekat CPU. Jadi bila Ajim ni, dia dekat memori kan? Okay, katalah sini dah full house. Sini pun dah full house. Sini pun dah full house. Okay, tapi CPU ni dia nak beroperasi, dia perlukan Ajim. Kan? Okay, dah jumpa dah Ajim ni dekat memori. Tapi bila kata kita nak masukkan Ajim tu dekat dalam cache, tak boleh sebab semuanya full. Kan, tapi kita kena masukkan Ajim ni dekat dalam cache sebab bila CPU ni tak beroperasi, dia perlukan Ajim. Jadi disebabkan faktor itulah, mana-mana kedudukan data dekat dalam cache ni kita boleh remove. Katalah dekat sini ada Hamzah lah. Okay. Hamzah ni lah yang paling sebab dia ada algoritm dia tau. Dulu kita ada 7 algoritm. Okay, so katalah Hamzah ni yang paling inactive. Jadi bila Hamzah ni paling inactive, okay, kedudukan Hamzah ni kita akan remove dan akan masukkan Ajim. Menggantikan kedudukan Hamzah dekat sini. Okay, so itu cara dia. Miss, sebab macam tadi lah Mak kata kan, bermaksud CPU ni nak beroperasi, dia perlukan Ajim. Ajim tak ada dekat cache level 1, tak ada. Cache level 2 pun tak ada. Cache level 3 pun tak ada. Dia ada dekat dalam memori. Okay, so bila Ajim ni ada dekat memori, kita dah ambil Ajim ni. Tapi Ajim ni kita kena simpan dia dekat dalam cache, barulah kita boleh pergi dekat dalam memori. So, bila kita nak simpan dekat cache, dengan keadaan cache kita ni dah full, okay, CPU ni dia akan based on algorithm, dia akan tengok dalam banyak-banyak data ni siapa yang paling tak aktif. Katalah yang paling tak aktif ialah Hamzah. Dia akan remove Hamzah dan tempat Hamzah tu akan digantikan dengan Ajim. Okay. So kalau Hamzah kata kamu tengok kepada buku teks, Mak tak ingat ada 7 ke ada 9 algoritm. Macam itulah algoritm untuk dia menentukan bila kata full dia nak pakai. Oh ya. Aku sekarang tu awak cakap tidur. Oh ya ke? Mama cakap macam tu. Ayalah. Okay. So jadinya bila kata dia nak menggantikan bila kata cache tu full,
Okay, tapi kita nak masukkan data dia, itulah kalau kita tengok dekat dalam buku teks dia ada 7 ke ada 9 algoritma yang selalunya CPU ni akan gunakan untuk decide siapa yang dia nak remove tu. Dia nak remove Amza, dia nak pakai algoritma apa. Dia nak remove orang lain, dia nak pakai algoritma apa. Sebelum ni, apa orang kata, Mak tak ingat lah, tahun 2009 dengan 2010 punya syllabus, memang student-student tu kena hafal 9 ke 7 algoritma ni. Sebab kita nak tahu siapa yang kena remove tu nak pakai algoritma apa. Kalau pakai algoritma ni, siapa yang kena keluar. Kalau pakai algoritma yang lain pula, siapa yang kena keluar. Tapi selepas itu kita decide untuk buang, bukanlah kata buang, kita removekan that algorithm daripada dalam kita punya syllabus. So you all tidak, apa orang kata? You all tahu ada algorithm tapi you all tidak di, apa orang kata, introduce menggunakan, specifically menggunakan algorithm yang mana. So jadinya sebab ada yang tanya dengan mak macam mana? Kan cache tu dah full. Okay, cache tu dah full, macam mana kita nak decide siapa yang akan dikeluarkan? So dia ada, dia punya algoritm. Cuma algoritm itu sekarang kita dah tak cover dekat dalam kita punya syllabus. Kalau ikutkan dulu memang ada, memang kita kena, memang kita cover. Okay, so sebenarnya sekarang dah dipermudahkan lah kita punya CSC 159 ni. Okay, alright. Okay, and selain daripada apa orang kata kaedah apa yang algoritm tu tadi, okey, kita ada apa dipanggil ni dia ada yang ni Mak nak cakap. Okay, alright, okay. Dia nak synchronizing. Okay, nak synchronize the cache and the memory, kita ada dua method. Write through dengan write back. Ini selalulah, selalu ditanya. Sama ada dia tanya dia punya advantage, dia punya disadvantage, ataupun dia tanya dia punya konsep. Alright, okay. So, write through dengan write back ataupun copy back, okay. Bermaksud dekat sini, dia macam ni, write through ni, selalunya mak umpamakan dia macam copy and paste. Okay, kalau write back, dia umpamanya ialah cut and paste. Okay, for example tadi, okay ni CPU kan? Okay, sini CPU. Sini tadi kita ada 3 level. 1 level, 2 level, 3 level. Okay, sini ialah kita punya memory. Alright. So, bila kita nak cari apa-apa data, okay, bila kita nak cari apa-apa data, kan tadi kita nak cari ajim kan? Okay, ajim ni dekat dalam memory. Alright. So, kita CPU ni cari dekat dalam, mana ni? Dalam cache level 1 tak ada. Cari pula dekat cache level 2 pun tak ada. Cari dekat cache level 3 pun tak ada. Cari dekat memory ada. Okay. So bila kita nak bawa ajim ni, okay, kita nak bawa dia masuk dekat dalam cache kan, supaya kita boleh proses dia ke dalam CPU. So bila kita nak bawa ajim ni dekat dalam cache, adakah kita menggunakan cara write through ataupun kita menggunakan cara write back? Kalau write through bermaksud kita copy and paste. Kita klonkan ajim ni. Okay. Kita klonkan ajim. Original ajim masih berada dekat dalam memory. Klon dia dekat dalam cache. Klon ajim dekat dalam cache. Okay. So dia ada dua copy. Dia ada dua copy. Satu dekat dalam cache. Satu lagi dekat dalam memory. Always identical. Sentiasa identical. Clone. Always identical. Apa dia punya perbezaan dia? Apa dia punya advantage dia? Anything happen to clone ajim yang dekat dalam cache ni, okay, kita akan always simpan di original ajim dekat dalam memory. Itu ialah copy and paste. Macam kita biasalah kan, kita copy and paste any documents, okay. So bila kita copy and paste, kita masih lagi mengekalkan dia punya original file. Okay. Berbanding dengan kalau kita write back.
Right back bermaksud kita perlukan ajim. Ajim nak kena masuk dekat dalam CPU, tapi instead of kita clone ajim, kita memang bawa the original ajim ni, kita tak clone dia, kita memang bawa the original ajim ni masuk dekat dalam cache. So apa yang jadi, dekat dalam memory kita tak ada simpan apa-apa original version. Sebab yang original ajim tu dah berada dekat dalam cache. Pantas memang pantas. Cepat memang cepat. Okay. Tetapi anything happen to the original ajim dekat dalam cache ni, kita tidak simpan sebarang backup. So that's why dia kata mungkin akan ada data loss dekat sini. Okay, sebab tu dia kata more care is required, sebab awak memang bawa yang original ajim ni dah pergi dekat dalam cache. So kena more care supaya kita tak hilang dia. Kalau hilang dia, kita tak ada backup. So itu ialah beza write through dengan write back. Kan? Sebab dia ada dia punya ni kan, main only, cache line actually replace dan sebagainya. Tapi mak selalu bila mak terangkan tu, mak selalu umpamakan write through ni macam copy and paste. Write back ni macam cut and paste. Lagi simple lah. Pada mak lagi simple dan you lagi senang faham. Macam tu. Okay. Ada soalan tak? Setakat ni catch. Advantage write through ni ajim yang ori takkan hilang dalam memori lama. Yes, betul. Sebab bila dia dekat dalam memori ni, dia dekat dalam memori kan? Maksudnya dia akan still berada dekat dalam memori tu sampailah kalau macam kita reformat ke apa benda lah kan. Jadi dia akan kekal dekat dalam memori tu. So itu dia punya apa orang kata? Dia punya method dia, dia punya konsep dia tu. So kalau misal kata kita menggunakan write through, means kita always ada backup. Sebab data yang bergerak tu hanyalah the clone, hanyalah the copy of it. Macam tu. Okay. Sebab tu kadang-kadang bila kata awak beli laptop ke apa kan, kadang-kadang macam kalau kita tengok betul-betul dia punya very detailed specification, dia akan ada. Dia pakai write through ke, dia pakai write back. So kalau awak rasa, kalau macam tak selamat je dia pakai write back kan. Macam tak selamat je dia pakai write back. Sebab write back ni dia ialah cut and paste, tak payahlah beli laptop tu. Kan kadang-kadang bila kita tengok the specification of the laptop tu, sebenarnya dia ada tulis. Tapi sebab kita ni tidak ada that particular info. Kan kita tak ada that particular info, jadi kita pun akan membeli laptop tu berdasarkan kepada harga, berdasarkan kepada kelajuan RAM semata, berdasarkan kepada graphic card. Kan sebab tu kadang-kadang kita tengok kawan-kawan kita beli laptop pelbagai brand dan sebagainya kan. So dia in the end sebenarnya ikut kamu, macam mana kamu nak menggunakan laptop tu. Kan kamu nak based on the general everyday work sahaja ke. So itulah benda-benda yang sebab tu mak kata bila kita belajar 159 ni secara indirectly mungkin ada perkara-perkara yang kita lebih faham bila kita baca the specification of the laptop, specification of the computers kan. Dia adalah dia punya term-term tu yang kita dah faham. Macam tu kan. Sebab tu bila kata kenapa bila kata dalam satu-satu organisation tu IT manager ni bila kata dia nak beli laptop tu, dia kena beli, buat pembelian kena sesuaikan dengan the work norm. Kan maksudnya the nature of work of dia punya staff tu. Kalau staff tu setakat buat kerja kerani, bagi i7, bazir kot. Kan? Lepas tu orang yang memang grafik tu korang bagi dia i3. Kesian tu, geng budak tu kan. Okay, so itu yang kata kita nak kena sesuaikan dengan kita punya norm. Dengan kita punya nature of work. Gitu. Okay, soalan lain? Ada sikit je lagi pasal catch. Dia ada hit dengan miss. Okay, tak ada. Alright. So, last sekali kita ada. Let's go, mak. Habiskan. Ya, habiskan.
Okay, last kali kita ada hit dengan miss. Ha, ni kan awak nampak dia hit. Okay. Lepas tu yang ini nampak dia miss. Ah, okay. Miss ni bukan miss yang belum kahwin dekat UiTM tu. Okay. So hit ni bermaksud, okay, sekarang ni CPU dia buat request. Okay, dia buat request yang mana dia nakkan data dan data itu berada di dalam addressing ataupun tagging ataupun tag ni lah kan, okay, ataupun tagging 2334. Okay, 2334. Dia pergi dekat cache controller. Dia suruh cache controller ni cari dekat cache. Ha, ni cache lah ni. Okay, ni cache. Okay, nak cari 2334. Okay, sekali imbas kita nampak dekat sini tag kita tak ada 2334. Betul tak? Yang ada 2332. Ah, alright. Okay, then awak pun akan cakap, oh Mak, ini ialah contoh miss ni because 2332 tidak ada dekat dalam senarai. Ah, jangan terpedaya tau. Bila kata 2334 sebenarnya dia berada di dalam 2332. Kenapa? Awak perasan eh, dalam 2332 ni dia ada satu line, dua line, kecil sikit, tiga line, empat line kan? Okay. Yang mana ni, in this illustration, each line contains 4 bytes starting with the tag address. Bermaksud yang pertama ni, 2332 tambah dengan 4 bytes. Okay, katalah mak kira kasar je lah eh. 4 tambah 2, 6. Okay, 2332 tambah 4 byte, 4. Katalah 2336 lah, contoh lah. Okay, lepas tu yang kedua ni, dia ada 2336 tambah lagi dengan 4 bytes. Katalah 2340 pula. Lepas tu yang ketiga ni, 2340 tambah dengan 4 bytes, 2344. Okay, dan seterusnya lah. Yang bawah ni pun, 2344 tambah dengan 4 bytes, 2348. Contoh eh. Okay. So kita nak cari 2334. Memanglah kita nampak dekat sini seolah-olah kita punya tagging tu tak mengena sebab tak ada 2334. Tapi sebenarnya dia berada di dalam keluarga 2332 sebab 2334 tu dia berada antara sini. Antara 2332, antara 2332, sini 2334, lepas tu 2336 kan. Bermaksud dia berada dekat yang pertama ni. Dia berada dekat dalam kotak yang pertama di dalam family 2332. So dia punya konsep ataupun dia punya konsep lah. Dia punya konsep ialah dia tu ialah hit. Catch hit. Maksudnya ada. The cache location will be used instead of the memory. Jadi sekarang ni bila kita ada 2334 ni ada, cuma dia ada dekat dalam tagging 2334. So dia ni berada di dalam kategori cache hit. Bermaksud data yang CPU nak tu ada dekat dalam cache memory. So dia punya apa orang kata laluan dia hanya daripada CPU pergi kepada cache dan patah balik pergi ke CPU. Macam tu. Kalau dia miss pula, okay, kalau dia miss pula, alright, katalah dia nak 3701. Okay, asal-asalnya kita ada 1032, kita ada 232, nampak tak? Asal-asal kita ada 0040. Okay, asal-asal kita ada yang ni, 0040. Jadi 3700 ni dia memang langsung tidak terlibat di dalam mana-mana tagging. That's why dia ialah miss. Maksudnya dia tidak ada dekat dalam cache memory. So that's why awak nampak beza dia kat sini kan kita tak ada memory kat sebelah kanan ni. Suddenly dekat sini kita ada memory. Kenapa? Because data yang kita nak tu tak ada dekat dalam cache. So bila kita dah ambil dekat dalam memory tu, kita kena replace
mana-mana tagging dekat dalam catch ni. So based on the algorithm tadi kan, okay, based on the algorithm, kita replace yang 0040 ni menjadi 3700. So 3701 ni dia berada dekat yang pertama ni lah. Kan dia akan berada dekat yang pertama ni, dan bila kita dah simpan dekat dalam cache, barulah dia akan pergi kepada CPU. Okay, so jadi 0040 ni dah no longer berada di dalam cache memory. Dia dah ditukar kepada 3700. So itu ialah bezanya antara hit dengan miss. Macam yang Mak kata tadi lah kan. Okay, so kalau misal kata Ajim tu berada dekat dalam cache, dia ialah hit. Tapi kalau Ajim tu berada dekat dalam memory, dia ialah miss. So bila miss, kita nak kena masukkan Ajim dekat dalam cache. Tapi nak masukkan Ajim dalam cache yang mana, pada kedudukan yang mana, kita akan tengok pada algorithm. Kita akan tengok siapa yang paling tak aktif. Kita akan removekan dia, masukkan Ajim supaya Ajim boleh digunakan oleh CPU. Sampai situ je. Okay. Inilah antara dia punya algorithm, least recently used. Okay, LRU maksudnya dia baru-barunya dia tidak digunakan. Kan sebab tu when cache memory is full, some block in the cache memory must be selected for replacement. Kena gantikan. So usually kan tadi Mak katakan kita ada 7 ataupun 9 algorithm, tetapi algorithm yang paling kerap kita gunakan ialah LRU, which is the least recently used algorithm. Okay, so dia akan replace the block that was last used the longest time. Maksudnya kita dah lama tak gunakan dia. Okay, so kita pakai LRU. Nanti Mak boleh upload slide ni dekat dalam UFuture. Kenapa dah jam pula dia, ha? Okay. Right. Sampai situ saja. Ada soalan ke? Okay, tak ada. Sampai situ saja. Kalau awak tengok kepada slides ni kan, okay. Dia ada okay, dia ada virtual memory. Dulu memang ada virtual memory ni. Antara salah satu subtopik yang killer, tapi kita dah tak masukkan. So Mak boleh upload slide ni, tak ada masalah pun, tapi awak pilih lah selektif. Maksudnya yang virtual memory kita tak masuk. Ini semua tak masuk ni, physical address, logical address ni kita dah tak ada masuk dah. Ni semua dah tak ada. Dulu teruk juga tau yang student dulu nak kena ni kan, nak kena study. Untuk awak punya, apa orang kata? Untuk awak punya batch, dan batch-batch 2-3 batch yang sebelum ni lah, kita dah permudahkan CSC159 ni. Kenapa kita permudahkan? Sebab virtual memory ni Mak rasa awak akan jumpa dekat satu lagi subjek. Masa part 3 ke masa part 4 Mak tak ingat. Jadi dia macam nak apa orang kata? Dia tak nak ada redundant. Kita dah ajar masa part 2, kita ajar lagi masa part 4. Dia tak nak macam tu. So that's why syllabus CSC159 kita ni lebih mudah dah dipermudahkan compared to yang sebelum ni. Ya, alhamdulillah kan. So Mak pun mengharapkan untuk awak punya open book quiz dapatlah jawab dengan jayanya, dengan cemerlangnya kan. Sebab credit unit kita masih lagi 4 credit unit ke? 159 ingat tak? 4 credit unit ke 3 dah? Mak rasa macam masih lagi 4, Mak rasa. Ke dah tukar 3 eh? Mak tak ingat lah. Sebab dia kalau subjek-subjek yang 4 eh? Oh, still 4. So kalau still 4, dia punya bahaya macam yang mungkin Mak dah bagi tahu lah sebelum ni kan. Bila kata awak dapat A, dapat A minus pun
Sebab dia 4 credit unit memang mencanak kamu punya CGPA. Naik mencanak. Tapi kalau misal kata dapat C minus, dapat D, memang turun mencanak jugalah kamu punya pointer. Sebab dia 4 credit unit tu bahayanya. Tu bahayanya. Jadinya hopefully dengan keadaan kita apa orang kata, memanglah kita ada kekangan kelas online, tapi means kita punya assessment dah boleh open book dengan masa yang diperuntukkan tu, jawablah dengan sebaik mungkin. Sebab kena ingat dia ialah 4 credit unit. 4 credit unit, kamu aim lah A minus, A macam 116 dulu kan. 116 beramai-ramai dapat A. Suka mak. Kan suka mak, ramai-ramai dapat A. Mak rasa tak ada yang fail kot, tak ada yang fail. 116 dulu tak ada yang fail. Kan, so I am hoping macam mana tak ada failnya macam 116 dulu, tak adalah juga orang yang fail untuk CSC 159. Rabu live tak ada, Rabu tak ada live. Rabu tu you all study lah. Kan, study lah untuk kamu punya apa orang kata, open book quiz nanti. Cumanya kalau misal kata kamu cakap, mak boleh tak hari Rabu tu kita buat live, tapi maksudnya siapa-siapa yang nak tanya soalan ke apa ke pun boleh juga. Kita tengoklah, tengok keadaan nanti. Okay. Jangan risaulah IEEE tu semua tak masuk. Tu semua tak masuk. Yang masuk chapter 3, chapter 4. Okay. Bahagian-bahagian yang memerlukan pembacaan, itu yang masuk. Alhamdulillah. Okay. Tapi jangan happy sangatlah sebab awak punya final test tu memang akan masuk semua. Final test yang tu 10, mak rasa 10 hari bulan 7. Oh 3-4 ni yang killer kan. Oh, macam tu pula. Dia berbeza lah. Mak rasa 10 lah. Kejap mak check balik. Mak rasa macam kamu punya final test ialah 10 hari bulan 7. Betul tak kan? Betul kan? 10 hari bulan 7. 10 hari bulan 7. Okay. So itulah dia. Itulah dia. Okay. Kalau misal kata assignment tu, insyaAllah mak rasa assignment tu semuanya tak adalah yang kata dapat makan teruk sangat kan. Tapi itulah orang-orang yang mak harapkan dapat makan penuh tu tak dapat pula makan penuh. Kan? Ajim, Faiz, siapa lagi orang yang mak harapkan dapat makan penuh? Afham dapat makan penuh tak? Mak tak ingatlah. Hadif makan penuh ke tak? Orang-orang yang macam mak kata, oh ni mesti senang ni nak makin budak ni, mesti betul semua. Tak adalah kata sorry dekat mak. Bukan kata kamu, Fahmi tak tengok lagi ke Makkah? Fahmi mak rasa full mark kan? Dekat You Future, tengok kat You Future tu, mak dah release dah lama dah. Fahmi full mark. Sebab bila mak rasa macam bila marking tu mak makin Fahmi punya dulu kot. Lepas tu baru Faiz punya mak. Itulah sedih. Mak yang sedih. Kan. Okay, so jadinya itulah mak kata jangan buat careless mistake. Assignment Aina. Aina pun full mark kan? Mak rasa Aina full mark. Okay. Jadinya jangan buat careless mistake lah. Jangan buat careless mistake. Masa yang diperuntukkan tu check betul-betul. Sebab once you dah hantar memang kita tak boleh nak apa orang kata ada peluang yang kedua, ketiga kan. Jadinya check betul-betul. Alright. Okay, sebelum kita bersurai ada apa-apa soalan?
So kita dah habis tau chapter 4. Kita dah habis chapter 4. Nanti naik raya. Naik raya kita pergi pada assembly language. Lepas tu kita habiskan kita punya chapter 5. Chapter 5 tu dia adalah apa orang kata? Mak rasa mungkin kita kena live juga chapter 5 tu sebab ada bahagian-bahagian yang dia memerlukan, dia tak ada calculation tapi dia memerlukan dia memerlukan life lah, better life lah, better life. Okay. Soalan? Ucup ada soalan? Ucup, Emma, Farwiza. Okey, Ucup tak ada. Okey saja. Ha, Ucup okey saja kan. Ha. Okey. Okey, Emma pun tak ada. Okey, Farwiza tak ada. Tinggal study je Mak Ayah. Betul, tinggal study je kan. Ha. Nanti saya roger Mak kalau later-later ada soalan. Okey, Haji boleh. Alright, so Mak rasa kita boleh berhenti setakat ini. InsyaAllah kita jumpa masa open book quiz tu nanti. Okay, jumpa pun agaknya kita tak adalah jumpa live kan. Okay, kita just tengok Mak monitor tengah jawab ke tak ke macam tu je lah kan. Okay, lepas tu kita raya. Alright, take care of yourself. And then insyaAllah kita jumpa lagi selepas-lepas itulah. Naik raya dan sebagainya. Okay, untuk pagi ni kita nanti nak nanti raya nak datang rumah Mak. Macam lah boleh. Kamu dekat mana? Aiman. Jangan lupa kita raya kat Google Meet. Okay, kita sudahi dengan tasbih kafarah dan surah Wal-As. Aiman kat Jementah? Ya ke? Mak membayangkan Aiman ialah someone daripada KL, daripada area-area sana lah. Hah? Duduk situ? Oh, rumah, memang rumah mak kamu dekat Jementah ke? Rumah family kamu kat Jementah ke apa? Kisah orang Jementah, Liali. Mak ingatlah dia geng-geng Hadif. Hadif KL kan? Hadif KL ke? Mak ingatkanlah dia orang orang KL, orang Selangor. Gaya-gaya KL. Okay korang, bye-bye. Dah pergi rehat. Oh, Hadi Pasir Gudang. Okay, sama-sama Emma. Oh ya, yeah, bye-bye Aiman. Waalaikumsalam. Ya, bye-bye Ajim. Sama-sama Imanina, sama-sama Afham. Ya, Fahmi, bye-bye. Welcome. Sama-sama Haikal.